Ya. Okey, apa pandangan Datuk Zam kalau dalam PKR sekali kita pernah misalnya ada yang kata baris dan whatever kan. Jadi apa pandangan Cik Zam kalau ada di PKR yang dah reload untuk mungkin ada urus nak kembali apa pandangan Cik Zam? Ya, kita kena bagi ruang kepada semua orang yang mau berjuang. Tetapi mereka kena buktikan. Ya, dia mesti perjuangan itu adalah pelaksanaan kata-kata. Itu kata W.S. Rendra, seorang pujangga hebat dari Indonesia. Ya, perjuangan itu adalah pelaksanaan kata-kata. Ya, jadi mau kembali bukan sekadar kata ya saya mau sokong balik Anwar Ibrahim, tetapi mesti dibuktikan dengan pelaksanaan. Mesti dibuktikan dengan kenyataan-kenyataan yang jelas. Berani segang musuh Anwar, musuh reformasi. Tak cukup hanya cakap kita sokong Anwar, tapi kita tak berani segang musuh Anwar, tak berani segang musuh reformasi. Sebab apa? Sebab itu kawan kita. Tak boleh. Dalam perjuangan kita kena pegang pada prinsip. Jadi bagi siapa yang mau kembali, siapa yang mau memberi kesokongan pada Datuk Seri Anwar, bagi saya dia kena berani untuk segang. Ada kata-kata sinis, kata saya ni pula sebagian katil. Ada juga kan. Jawapan saya senang saja, tengok rekod saya. Tak guna saya kata saya bukan katil, saya bukan admin, saya bukan kelompok ini. Betul, admin kawan saya yang bawa dia masuk parti, saya yang bagi jawatan saya pada dia. Dia jadi timbalan pengurusi keadilan Selangor itu, saya punya jawatan. Dia jadi pengarah pilihan raya pertama, pengarah pilihan raya PKR, jawatan pusat dia yang pertama. Itu jawatan saya bagi pada dia. Lepas tu saya tengok dia balik kepada perangai elit, saya lawan dia. Masuk Selangor pilihan raya yang lalu, saya sokong dia balik. Sebab apa? Sebab saya nak mempertahankan negeri saya daripada tumbang kepada UMNO. Yang lagi parah. Lepas tu saya pertahankan dia pada masa itu. Tapi setakat itu. Bila dia tak betul, saya segang dia. Jadi saya tak perlu kata saya tak bersama dengan dia. Saudara tengok rekod saya. Siapa yang serang Azmin semenjak, dan bukan semenjak Sheraton, sebelum Sheraton lagi. Membongkar komplot dia dengan Mahathir, membongkar komplot dia dengan Hishamuddin dan Mauzani, membongkar komplot dia membawa pimpin PAS, termasuk Menteri Besar Terengganu, bekas usaha politik Hadi Awang, ke London menjumpa Mahathir, buka komplot Hishamuddin berjumpa dengan ahli-ahli parlimen, video kabur, video tak kabur kan? Saudara tengok semua serangan saya pada admin secara terbuka, live, dalam video. Saya tanya, siapa ada lagi pemimpin lain yang menyerang admin lebih banyak daripada saya? Itu saja rekodnya. Kita tengok kepada rekod. Kalau dia segang lebih banyak ataupun saya tak segang, okey, you boleh kritik saya. Tetapi dari segi rekodnya, saya segang. Dan dia betul, walaupun dia pernah jadi kawan baik saya, kita pernah bersama, sama susah. Tetapi bila dia balik kepada kelompok elit, yang saya sebutkan tadi, saya boleh kompromi bab lain. Dia bebel kata Anwar tak bagi dia peluang, Anwar sokong Rafizi, Anwar sokong ini. Bagi saya itu semua politik. Tak apa, you nak sokong Anwar, tak sokong Anwar, you nak bantai Rafizi ke, you nak bantai, itu semua bagi saya biasa politik. Saya tak heran. You play your game, you menang, you kalah, you kalah. But I cannot compromise kalau you bersekongkol dengan kelompok elit. Seperti yang saya sebut tadi, itu asas kita. Asas reformasi ini, kita mesti menumbangkan, menjatuhkan kelompok-kelompok elit kaya yang menggunakan kekayaan mereka untuk terus menipu rakyat. Itu kita tak boleh terima. Ini prinsip ni, dan itu yang saya lawan. Dan siapa pun yang kata dia mau kembali dalam perjuangan reformasi, dia mesti mempamerkan dan berani untuk menyatakan prinsip ini secara terbuka dan tegas. Terima kasih. Saudara Ilham, saya Yusuf Rahman dari Selangor. Saudara pernah datang ke Jakarta Madura program Sumpah Keramat untuk tahun lalu. Satu soalan ada ceritanya pada saudara. Oleh itu saya nampak kita sedikit membahaskan kembali. Saudara Azmin pernah datang ke sini. Itu bertanding melawan Tan Sri Kaitan. Dalam perbualan itu saya bertanya sama dia, seandainya satu hari nanti anda tersuci,
adakah anda akan kembali? Dia kata, demi Allah, saya keadilan. Itu kita fikir ada macam ni. Kita sama-sama berjuang dalam keadilan, dan yang pastinya saudara pernah tergelincir dari landasan fakta keadilan. Dan kami di sini masih setia. Dan 2020 anda kembali untuk memimpin NGO Gerak. Saya tak kata saya setuju dengan anda, tapi yang pastinya satu jawapan yang ikhlas daripada saudara, adakah saudara akan tinggalkan keadilan setelah saudara merealisasikan apa yang saudara inginkan? Maksudnya dah gerak-gerak tiba-tiba tinggal gitu saja. Begitu juga dengan Suphan Rahmat, bergerak-gerak tinggal tak ada diri. Jadi bukan nak mengungkit, tidak, tetapi nak tanya daripada hati sendiri, boleh tak NGO Gerak ini berterusan sampai bila-bila, sampai keadaan menang kembali? Apa yang kita orang-orang lama sini semua alami ialah 22 bulan kami dipinggirkan, kami dianaktirikan, dan kami telah dibuang di peringkat cabang, di peringkat ranting, di peringkat apa sekalipun. Apakah keadilan menang akan datang? Kita kerja kuat-kuat, keadilan menang, kita akan dibuang kembali. Itu yang kita rasa muskil. Kita berjuang, kita bekerja, tapi bila keadilan menang, minta maaf lah, kita semua dipinggirkan. Saya tak tahu lah. Betul. Ada yang dapat jawatan, saya tak tahu. Tapi bagi saya, bila kita tengok WhatsApp, hampir keseluruhan aktivis 98 dipinggirkan. Betul. Jadi apa yang kita nak perjuangkan sebenarnya? Kita nak keadilan menang, okey. Tapi pisang baru kali nanti kita kan akan dipinggirkan lagi. Sedih kau rasanya tau dipinggirkan ni. Sebab kita berjuang 20 tahun, tiba-tiba dipinggirkan. Jadinya kalau saudara boleh beri satu jawapan yang cukup memberi keyakinan kepada kami untuk menegaskan apa pun yang berlaku selepas ini, saya tetap bersama dengan keadilan ataupun menyokong kepimpinan parti-parti keadilan. Jadi itulah yang kami harapkan, bukan buat program lepas tu bila dah sampai tahap maksimal kita tinggalkan. Jadinya akan rasa kecewa tu berulang kembali. Kita tak nak kecewa tu berulang kembali. Penat. Kita dah penat sebab kita umur dari 50 ke atas. Jadinya untuk kita berjuang secara secara kuat akan tak mungkin. Ya. Sebab tu orang lama ni dia berhad bismat. Itu orang lama kan. Tapi ada janji lah daripada NGO Gerak. Dia bukan dari apa, janji bila dah menang masing-masing tidak meninggalkan kawan-kawan kita semua. Itulah, saya harap itulah soalan saya. Apakah janji saudara untuk ini istiqomah dalam perjuangan Gerak? Okey. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Terima kasih. Terima kasih. Sahabat lama perjuangan. Selusup. Ya. Saya cuma canggah sikit je. Saudara kata saya tanpa apa-apa sebab saya tinggalkan. Ya. Buat sumpah keramat dan sebagainya, tanpa apa-apa sebab saya tinggalkan. Saya bukan tinggalkan PKR tanpa apa-apa sebab. Saya tinggalkan PKR dalam sebab yang cukup besar. Dan sebab itu kita lihat sekarang. Ya. Sebab itu kita lihat sekarang. Saya tinggalkan PKR sebab saya tak bersetuju, ya, apabila ruang diberikan kepada saudara Azmin. Ya, sampaikan dia boleh melawan pada masa itu timbalan presiden, masa itu melawan bekas presiden PRM untuk jawatan timbalan presiden PKR. Pada masa itu saya tinggalkan, ya, kerana memberi ruang. Mengapa saya tidak boleh kompromi dengan saudara Azmin? Bukan kerana sosok dia, tetapi kerana dia mewakili sifat-sifat elit yang saya sebut tadi. Dan elit menjadi punca, asas kepada perjuangan kita. Dan saudara tengok sendiri, ya, kerosakan yang dilakukan disebabkan sikap kita yang tidak tegas.
membiarkan sosok seperti saudara Azmin, sosok elit ini terus berada dalam PKR selama 13 tahun selepas saya tak ada. Saudara lihat sendiri, PKR semakin rosak, ya, permainan politik wang bermula, ya, permainan politik elit itu bermula dalam PKR. Sebelum tu tak ada, kan? Dan ini semua kerana apa? Kerana kita membiarkan kelompok elit, ya, untuk terus berada dalam perjuangan. Saya bagi jaminan saudara, saya akan tetap dalam perjuangan. Malah walaupun saya keluar PKR, saya tak pernah lari daripada perjuangan reformasi. Saya masuk UMNO pun atas nama reformasi. Saya lawan keluar UMNO pun atas nama reformasi, untuk melakukan perubahan. Tak betul, saya lawan. Dan saudara tengok, dalam UMNO pun saya tak ada tempat, tak ada ruang. Sebab apa? Sebab saya tak boleh kompromi. Saya tidak boleh mengamalkan politik elit dalam UMNO itu. Saya tak kompromi. Sebab tu saya tak ada ruang dan saya tak ingin pun. Ya, sebab tu saya tak susah untuk buat keputusan untuk keluar. Sebab apa? Sebab kita pegang pada reformasi. Dan sebab itu saya kata saya akan tetap dalam perjuangan reformasi, insya-Allah. Tetapi, ya, saya juga mahu supaya kita juga serius. PKR, ya, dan semua elemen-elemen reformasi ini serius untuk melawan kelompok-kelompok elit. Ya. Kalau bagi ruang kepada kelompok-kelompok elit lagi, saya tak akan bersama. Dan insya-Allah, ya, pertamanya alhamdulillah dah tak ada kelompok elit itu. Kedua, insya-Allah tak akan ada lagi. Kalau ada, kita dah ada pengajaran. Dan kita tak boleh benarkan. Dan jangan benarkan. Maknanya kalau daripada awal kita nampak sosok-sosok elit, permainan politik elit, permainan politik wang, menggunakan kekayaan, menggunakan kekuasaan untuk terus berkuasa, berlega dalam permainan politik PKR, kita kena lawan daripada awal. Kita kena tunjukkan yang itu. Kalau ada, kita kompromi bab itu, saya tak boleh kompromi. Ini prinsip saya. Ya, tapi alhamdulillah sekarang saya yakin, ya, sebab dah keluar pun, ya, dan dia keluar dengan gerombolan dia, kan? Semuanya tak ada. Jadi kita boleh dalam PKR itu sudah bersih dan bina dengan syarat kita bina, kita serius bina dan kita tegas untuk pastikan tidak ada lagi elemen-elemen elit ni. Seperti yang saya sebutkan tadi saudara, itu asas kita. Asas kita berjuang. Reform ni memang banyak reform, banyak perkara yang kita kena reform dalam negara Malaysia, ya, banyak perkara yang perlukan perbaikan, yang tidak sempurna di Malaysia. Tetapi pada hemat saya dengan pengalaman kita berjuang bersama, ya, dengan kawan-kawan, masuk jail, keluar jail, ditangkap di bawah OSA dan sebagainya, ya, kita semua yakin masalah utama Malaysia, pembaikan paling utama di Malaysia yang perlu dilakukan ialah melawan rasuah, melawan kelompok elit. Ini, ya, yang kita kena melakukan, dan ini yang saya dan kawan-kawan buat, dan kita tak boleh kompromi. Kita kompromi saudara. Kita kena akui, ya, parti reform ini kompromi kepada kelompok-kelompok dan elemen-elemen elit ini, ya, selama bertahun-tahun. Saya kira tahun tu 13 tahun saudara. Saya keluar 2007, saya tunggu sampai 2020 baru PKR mampu untuk keluarkan sosok yang paling elit, yang paling korup, yang paling rasuah, yang paling bermewah yang ada dalam parti keadilan. Dan di tahap dia ditangkap di tingkat tertinggi menjadi timbalan Presiden PKR. It's a bit too late. Saya be frank. Kan? Agak terlambat kita, tetapi, ya, perjuangan mesti diteruskan. Kan? Sebab itu saya dapat rasa, ya, keresahan saudara, rasa sedih saudara. Saya dengar ni rintihan ini seluruh negara. Ya, tetapi tak apalah. Kita tolak itu semua, kita bina balik, insya-Allah, ya. Datuk Seri Anwar pun dia juga mempertahankan. Malah dalam sesi Facebook dia beberapa minggu lalu, dia kupas ayat surah Al-Hash ini dengan mendalam, ya, kupasan mendalam terhadap bagaimana kita harus melawan kelompok ini. Maknanya dia pegang, dan dia tidak sempurna, dia ada kelemahan, tetapi dari sudut rasuah, dari sudut tidak mempamerkan kemewahan dan mengejar-gejar kemewahan, Anwar Ibrahim, ya, memperlihatkan sosok yang tepat, ya, dan boleh kita letakkan harapan untuk benar-benar melakukan reformasi di negara kita. Terima kasih. Ada pertanyaan tadi, saya tolong tanyakan aja. Ya. Jadi pertamanya sejauh mana awak punya permohonan untuk balik pada PKR tu akan berjaya? Yang keduanya, kita reformasi Johor ni minta boleh-bolehnya Cik Zam kembali, Datuk Anwar menerima Cik Zam kembali dalam PKR. Itu kan. Dan saya pribadi pun, saya berpendapat Datuk Anwar perlukan Cik Zam.
kita perlukan pemimpin ini yang boleh bawa mana lebih baik, mungkin ke arah lebih jauh lah. Dan sebab saya nampak sekarang ni antara kepentingan PKR pun dia orang kanan kiri tak berkuat. Sebab dia kuat tapi orang kanan kiri tak berkuat. So diperlukan Cik Zam, orang macam Cik Zam dan kawan-kawan lain lah. Itu pandangan saya dan soalan lah. Yang ketiga pula, tadi Cik Zam cakap kita lawan rasuah. Saya ada satu pendapat lagi, satu perkara yang kita perlu lawan lagi. Apa dia? Kes YB lompat parti. Yang ini pun saya harap Cik Zam boleh masuk dalam ajar reform, lawan kes ni. Sebab ini penangan besar. Ini celaka besar yang merosakkan sistem politik Indonesia. Orang dah undi kawasan tiket ni kalau lompat lain. Ini pun perkara besar. Pertama rasuah, kedua kes lompat parti ni. Sekian tujuan Cik Zam. Okey, terima kasih. Sama pasal kes lompat parti, itu pun rasuah lah. Kalau tak ada sokongan, dia tak lompat. Jadi asasnya tu rasuah. Sebab itu bila kita fokus rasuah, kita lawan setiap elemen rasuah, mana kita boleh selesaikan, termasuk bab lompat parti ni. Jadi puncanya adalah rasuah. Jadi itu. Bab kedua tentang keahlian saya ni, ialah kita serahkan. Saya memang dah submit atas saranan kawan-kawan juga. Sebab kita tidak mahu kontroversi. Kita mahu bergerak. Okey, tak apa. Bolehlah abang baik kat telefon. Tak apa, saya tak kisah kan. Datuk Seri Anwar pun okey kan. Saya tak ada masalah kan. Dan dia berjiwa besar kan. Dan dia atas nama reformasi, saya tak nampak ada masalah kan. Tetapi proses tu mungkin panjang sikit kan. Parti ni ialah dia parti besar. Parti Keadilan ni parti besar sekarang. Keahliannya pun dah sampai juta. Jadi prosesnya mungkin panjang. Jadi kita biarkan proses itu berlaku. Jangan terlalu bimbang bab ini. Yang penting kita bergerak kan. Yang penting kita boleh terus bergerak, kita pertingkatkan, kita selamatkan, kita lawan kelompok-kelompok kartel, kita lawan kelompok pengkhianat dengan ilmu, dengan apa ni, dengan keyakinan, dengan keberanian. Kita bergerak dan terus bergerak, insya-Allah. Itu yang lebih utama. Jangan terlalu bimbang. Macam saya sebut tadi, saya tak pernah dalam politik, saya tak pernah ada kira-kira perjawatan. Jadi jangan terlalu bimbang soal itu. Kita hentikan polemik tentang keahlian ini. Kita bergerak terus.